anda. Soalan terakhir Ustaz, bolehkah kita mengucapkan selamat menyambut Deepavali pada orang India? Adakah dengan ini boleh memesongkan akidah dengan ucapan ini? Baik. Dalam satu hadis, seorang laki-laki beritahu, ya Rasulullah, kami ini telah diberi salam oleh orang Yahudi. Ne? Maka bolehkah kami jawab? Nabi kata boleh jawab dengan alaikum sahaja. Oleh kerana itu, jumhur ulama' mengatakan jangan berkata dengan selamat untuk lain daripada orang Islam. Ini jumhur ulama' ni yang selalu saya jawab. Walaupun ada khilaf benda ni, tapi ni yang paling kuat. Walaupun ada hadis Abu Hurairah mengatakan boleh, tapi hanya Rasulullah sendiri boleh mengatakan tak boleh. Maka kalau orang nak kata Deepavali, jangan kata selamat, jangan kata benda lain. Nampak? Happy Deepavali, teruskan berhari raya, tahniah dengan Deepavali. Ini yang lebih baik supaya kita keluar daripada khilaf. Al-khuruju minal khilaf mustahab. Tapi kalau kita kata bukan rosak akidah, rosak akidah ni kita terima cara mereka menyembah berhala, itu lain. Kata-kata yang kata haram tadi, kata selamat, Deepavali dan sebagainya, bukan masalah akidah. Haram berkata sahaja, bukan haram masalah akidah. Masalah akidah ni lain. Kita tengok comel juga buat berhala gini, atau betul juga cara menyembah berhala gini, hak tu jadi rosak akidah. Ke betul juga tok pekong dia, hak tu yang merosakkan akidah. Wallahu a'lam. Baik tuan-tuan.